Horas e pum. Horas. É? Horas. Nas duas. Ninguém para o pum. Isso. Ninguém to. Já foi? Não. Mas não é mal. Nem tá com pum na. Tá com pum na minha mana. Ah, bem, não tá com pum. Mana com minha mana. Mana com heaven. Sabem. Já fui tu. Onde está bem? Tu de lá, mana? Eh? Tu di lai mana? Ada kumoto. Nang na tu dia. Ala e ampo sepe tu dak ku pata tu tu. Ala e malo sai pek se dolma. No te bisa dolma tak mana? Eh? He bisa dolma tak mana? He pek ni dolma di bongkar jabu. Ai tak ku tu angoi. Angko na tu di sepe ku dak ku pata tu tu. Tak ku pernah mana ai mana? Tak ku kalau dabu. Ayalana yang api yang gel dengan kesudirai dek pulau na, lagi? Atau mau tak kepan di mana teh? Eh? Entah kalau na mana mana? Unak moloniku sana ulam na, terserah di kamu mah. Dari tak pernah bohar hamkan? Eh? Tak pernah roham buru tak pernah hati laku. Oh lo? Hati. Masa hati roham? Nalo hurungamu pahapati. Kau mana lawak orang? Dari tak kepal memangnya teh? Eh? Kang tak kepal memang sebenarnya. Kalau dari itu holong rohak kau, tak kepal. Ada nama nak kuri mana? Eh? Nama nak kuri mana? Ise. Nama nak kuri bau bumi. Ah, tak kau, kau maju tuh. Di bawah kerja guru jono mah? Ah, tak kepal tuh. Alam ko mo dahil ni Hubay. Martiga-tiga na Hubay. Unang nikara. Ado, ino gatik ko. Ni Hebsi ka nila? Na Hebsi ka nila, Miss Lee. Ato ko mo to eh. Ato ko talama ha, manak ko man na rin sa nari. Eh? Takupa yung man sa nari, to home ha? Di diya. Di home ha, manan nina. Di home ha? Olo. Ako mo to, kamo umapuan. Takup mate. Unang anggonik ko. Yang bu songo ni? Eh? Yang bu songo ni? Tak kupa mi ma pahapu mi dah tu hau ma? Unak tak kupa. Nah biar. Kalau nak holong kurham mangi dia au. Ada yang kusah holong kurham. Terserah di kau.